Bersama kita audia pada pagi ini kita perkenalkan di sebelah kanan saya yang terdekat dengan saya iaitu yang mulia Awam Muhammad Akil Akmal bin Haji Johaimi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, apa khabar? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah ya saya baik. Dan di sebelahnya pula bersama dengan yang mulia Nur Alia Patricia binti Irwan kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, kita panggil Alia. Ya. Ya, apa khabar Alia? Khabar baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Jadi ini yang akan kita bincangkan dari lensa belia. Jadi untuk Akil, mungkin Akil boleh memperkenalkan dari Akil terlebih dahulu. Jadi silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akil Akmal bin Juhaimi. saya kini sedang meneruskan pembelajaran saya di Cosmopolitan College of uh -huh. Commerce and Technology khususnya dalam bidang kreatif media level 5 HND. Okey. Kalau Alia sendiri boleh memperkenalkan diri Alia. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Nur Alia Batrisya binti Erwan, pelajar daripada Cosmopolitan College of Commerce and Technology. Saya mengambil kursus bahagian HND in Creative Media Production. Mm -hmm. yeah. Itu dia ya. Yeah. Dan uh, mungkin seterusnya, Is? Ya, setelah kita berkenalan bersama dengan dua orang tetamu kita, iaitu bersama dengan Akhil dan Alia, kita ingin mengetahui, mungkin uh, untuk Alia dulu ya, ya. Dapat kongsikan pengalaman ataupun pendapat Alia tentang uh, transformasi digital ini. Alia, silakan. Saya ada pengalaman uh, berkaitan dengan video editing. Ya. Saya telah mempelajari dan menyelidik bagaimana bermulanya video editing itu. Pada masa silam orang dahulu menggunakan linear video, mm -hmm. iaitu menggunakan mesin mobil lah. Mereka uh, memotong mana yang tidak perlu di dalam video itu dan mencantumkan kepada satu video dengan menggunakan gam. Pada masa kini uh, mereka menggunakan non-linear video editing iaitu menggunakan software. Uh, seperti Adobe Premiere Pro dan After Effects. Ia digunakan oleh orang yang profesional. Seterusnya, telefon bimbit. Bagaimanapun aplikasi uh, video editing boleh juga di telefon bimbit. Ia mudah digunakan untuk orang ramai. Mm -hmm. Hmm. Jadi pada tahun bila bermulanya uh, editing itu? Uh, Alia mungkin dapat dikongsikan. Dari tahun 1920. 1920. Mm -hmm. ya, Okey, baik. Dan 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 juga untuk Akil ya antara mungkin boleh mengongsikan ya antara pengalaman uh, pendapat sendiri tentang transformasi digital ini. Hmm, bagi saya aa, secara dasarnya atau umumnya transformasi digital ini kira kan penerapan digital di dalam aa, urusan aa, yang terutamanya kepada perniagaan ataupun perkhidmatan awam sebagai contoh. Uh, mula-mula Uh, kalau hendak macam melakukan pembayaran kita mesti pergi ke ATM di bank. Mm -hmm. Tetapi masa sekarang uh, melalui aplikasi mobile banking iaitu di dalam telefon bimbit seperti DBT online mm -hmm. kita boleh membayar pembayaran melalui itu sahaja. Mm -hmm. Bukan saja uh, kita dapat membayar dari sana tapi boleh juga kita akses dari mana-mana sahaja mm -hmm. asalkan telefon bimbit itu kita membawa bersamalah. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi, bila kita memperkatakan ataupun bercakap eh, mengenai dengan uh, mendalami ataupun ini berhajat untuk mencabar khususnya kepada para belia lah ya yang berminat untuk mencaburi diri dalam bidang teknologi digital ini. Jadi, kemahiran apakah yang penting bagi penuntut-penuntut yang hendak uh, memasuki ataupun mencaburkan diri dalam bidang uh, digital, digital ini? Okey, untuk akhir, dapat menjelaskan? Bagi saya... Hmm, untuk uh, kemahiran yang di, yang diperlukan adalah uh, perlu mempelajarinya daripada asas. Ini adalah perkara umum. Kalau jika kita hendak mempelajari sesuatu ataupun belajar untuk menggunakan sesuatu itu, kita perlu belajar dari mula-mulanya sekali daripada basic menuju ke advance. Sebagai contoh macam kalau membuat rumah, kita mestilah dah membuat dari foundation dulu, barulah ada tiang, itu piling. Mm -hmm. Oranglah buat dinding, lah ada kasau dan atap mm -hmm. dan sebagainya lah. Mm -hmm. uh, jika kita tidak menggunakannya, eh, tidak mempelajarinya dengan baik, maka kita akan menggunakan uh, sebarang gejala itu dengan salah lah ataupun kurang teliti. Mm -hmm. okay. okay, kalau Alia sendiri ya. Uh... Kemahiran apakah yang penting khususnya bagi penuntut yang menceburi bidang teknologi digital ini? Pada pendapat saya sebagai seorang penuntut, kemahiran yang harus pelajar mesti ada ialah keyakinan. salah satu nasihat terbaik ialah yakin dengan kebolehan membuat sesuatu pekerjaan mm -hmm. dan mengambil peluang sebagai hasil. Janganlah takut dengan Uh, kesalahan tetapi berusaha uh -huh. memperbaiki dan cuba lagi sehingga berjaya daripada kegagalan. Uh, kemahiran yang kedua adalah penyelesaian masalah. Sentiasa cuba mencari penyelesaian dan bagaimana anda boleh meyakinkan pelanggan anda. Error tertentu mungkin ada timbul semasa mengenai video uh -huh. uh, tetapi tidak bermakna anda akan akhirkan meninggal video itu itu saja. Mm -hmm. Jadi di sini kemahiran uh, kalau Alias sendiri uh, editing. Ya. Betul. Aha, kan. editing ya? ya. video editing. editing dan video, kalau Akil sendiri uh, dalam bidang kewangan. Hmm, kalau saya oh. lebih kepada graphic design dan uh, film production. Hmm, film production lagi. Okay. Ya. Dan uh, di sini antara cabaran yang dihadapi seseorang jika menerapkan ataupun mengadaptasi teknologi digital ini dalam kehidupan masing-masing kadang-kadang ia menjadi satu rutin kita ni kebiasaan kita ni tapi sesentunya akan berhadapan dengan cabaran kalau Alia sendiri bagaimana cabaran yang biasa dihadapi ialah kepada pelajar kebanyakan pelajar tercabar kerana harus membeli peralatan projek sekolah untuk meneruskan pembelajaran mereka seperti pelajar yang mengambil kursus bahagian media, mereka perlu membeli peralatan yang bermutu tinggi uh, untuk menghasilkan projek yang berkualiti tinggi uh -huh. dan menghindari daripada kerosakan seperti menggunakan software yang terlalu berat tetapi tidak sesuai untuk komputer tersebut. Ini boleh mengakibatkan crash, masalah RAM dan lain-lain. Itu okay. saja. Okay. Baik, kalau Akil sendiri macam mana okay, Pandangan daripada Akil sendiri dalam mengadaptasikan teknologi digital ini dalam kehidupan masing-masing. Bagi saya, bagi pendapat saya, cabaran yang dihadapi adalah teknologi itu ianya sering berkembang dan berubah-ubah. Yang mana kirakan kirakan perlu orang itu adaptasilah kepada kalau jika teknologi itu berubah seperti contoh. Uh, tak raiter. Uh -huh. Kalau dahulu kerani mereka menggunakan typewriter kan untuk macam surat menyurat. Yeah. Kan, tetapi setelah uh, komputer telah diperkenalkan, yang mana ianya lagi efisien, jadinya ditukarlah daripada typewriter itu kepada komputer. Uh -huh. Jadinya kerani itu haruslah adaptasi kan macam mana itulah menggunakan komputer. tapi yeah. selain itu juga uh, mereka dapat juga akses yang lain seperti uh, Microsoft Word bolehlah untuk surat menyurat dan membuat yang a uh, uh, reportnya oranglah uh, dan juga uh, Microsoft Excel untuk membuat jadual, Microsoft PowerPoint untuk pembentangan dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi pada pagi ini itulah ada pandangan uh, para beliau ketahni, ya dan juga uh, dari itu daripada perbincangan kita, pengalaman dan cabaran dari segi pembelajaran yang setiap kali dihadiri masa kuliah. Jadi di sini apakah antara kebaikan? Sudah so, tentunya dalam apa yang kita ni pelajari sesetunya ada kebaikannya dan ada keperluannya yang boleh tadi guna pakai di luar daripada mungkin sesi persekolahan, pembelajaran dan sebagainya. Jadi kalau Alia sendiri, apa antara kebaikannya? Uh, nasihat yang saya akan berikan ialah bisnes kompetitif. Jika uh -huh. mereka ingin berlawan dengan uh, company lain, mereka hendaklah selalu memastikan barang teknologi yang terkini. Jika syarikat gagal menerima teknologi digital, uh, maka ia akan ketinggalan di belakang pesaing uh -huh. yang memilih untuk menerimanya. Ini boleh membawa kepada penurunan jualan dan pengurangan dalam keuntungan. Uh -huh. Yang kedua adalah teknologi update. Perubahan teknologi yang tak akan terhenti. Belajar alat baru uh, pada setiap masa, teknologi update atau kemas kini. Uh, contohnya 3D Blender biasanya Software ini di-update dua ke empat kali dalam setahun. Setiap update pasti ada perubahan uh, tools-nya dan features-nya dan harus mempelajari lagi untuk meningkatkan uh, skills daripada bertahan di situ saja. Uh -huh. Uh -huh. Yang ketiga adalah kesabaran. Belajar benda yang baru hendaklah mempunyai kesabaran kerana ia mengambil masa untuk mengenal pasti alat-alat software yang tidak pernah dikenali. Salah satu ialah video editing kerana ia satu proses yang memenatkan. Jika ada nak menjimatkan masa, anda perlu ada organisational skill. Itu saja. Okay. But kalau dari segi pengalaman Alia sendiri, apakah yang pernah Alia lakukan atau sebagai satu uh, praktikalnya dalam um, sepanjang mengikuti kursus ini dalam khususnya dalam bidang editing ini? Mungkin pernah menghasilkan video klip ataupun mungkin ada drama pendek ataupun seumpamanya bagaimana? Saya pernah uh, membuat drama tentang kisah cinta. Uh -huh. Cinta anak remaja lah tentunya. Ya. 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 Boleh kita kongsikan? Ya. Uh, saya juga membuat uh, 3D model uh, untuk orang. Uh -huh. Yaitu uh, membuat rumah floor plan. Saya juga uh, dibayar untuk membuat rumah floor plan orang itu. Hmm, oh, itu yang apa? tadi dimaksudkan ya. Uh, yeah. uh, bila kita tanya antara kebaikannya kebaikan, di luar pembelajaran betul. dan sebagainya. Baik, kalau uh, Akil okay. sendiri uh -huh. antara kebaikan uh, yang diperolehi di luar pembelajaran dalam bidang yang diceburi. Kan kadang-kadang bidang ketanian ini ia boleh mendatangkan hasil kepada ketanian. Mm -hmm. Jadi apa antara kebaikan? Bagi saya kebaikan saya kaitkan dulu dengan transformasi digital. Kebaikannya ianya sangat berguna dipelajari mm -hmm. kerana ianya membuka banyak jalan. Seperti untuk perniagaan mereka dapat menggunakannya untuk meningkatkan itulah mereka punya perniagaan. Dan juga kepada konten kreatornya oranglah konten kreator untuk membuat konten uh, yang yang lebih kreatif. Mm -hmm. Okey. Jadi nasihat a uh, Akil sendiri mungkin dapat mengusulkan mengenai topik transformasi digital ini silakan. Ya untuk rakan-rakan di luar sana nasihat nasihat saya nasihat uh, uh, saya seperti uh, contoh laman Sasawang uh. ya laman Sasawang kilakan uh, transformasi digital. Kilakan kalau dahulu memang susah untuk kita akses maklumat ah seperti mm -hmm. contoh kalau kita mau belajar editing macam edit uh, menyunting video ataupun gambar ah kita perlu uh, apa tu perlu uh, pergi ke tempat uh, pendidikannya yeah. mm -hmm. tapi sekarang kita dapat mencari cara uh, pencarian seperti laman YouTube dan akan banyak dipamerkan uh, iaitu macam banyak tutorial lah yang orang yeah bukan sahaja ia banyak tetapi ia juga percuma kerana ia punya uh, tukang pemba, apa tukang pengajarnya itu mereka ikhlas membagi secara percuma kerana hmm. mereka pun tahu yang uh, zaman sekarang ini memanglah yang digital itu sangat berluasa dan menjadi norma hmm. bagi semua Baik, itu dia antara yang dapat kita bincangkan berusaha wawancara kita pada hari ini dari lensa belia. Ribuan terima kasih kami ucapkan kepada narasumber kita ataupun tetamu undangan kita pada hari ini. Iaitu yang belia Nur Alia Patricia binti Irwan ya. dan juga Muhammad Akhil Akmal bin Johaimi. Ya. ya, semoga terus maju jaya ya, dalam ya. bidang masing-masing. ya. InsyaAllah. Baik, terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.